Terkuasa Najib Jamek Berfungsi Dokter Guru Para Alim Ulama Para Imam Muslimin Muslimat Hadirin Hadirat yang dirahmati Allah. 17 Ramadan yang lalu kita semua saling memperingati tentang peristiwa nuzulul Quran, yang mana nuzulul Quran ini Allah Taala kurniakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turun daripada sisi Allah, turun ke langit dunia pada satu malam 17 Ramadan, dan diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara berangsur-angsur dalam jangka masa lebih kurang 22 tahun. Al-Quran kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Al-Quran ini merupakan satu panduan hidup kepada kita orang-orang yang beriman. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika mana kita berpegang sungguh dengan panduan Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan pasti selamat sejahtera sama ada di dunia dan juga akhirat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitabullah wa sunnati." Sesekali kata Rasulullah, aku tinggalkan untuk kamu dua perkara. Lan tadillu dinafikan dengan mudhi bil abadi, dengan huruf lam, harfun nasbin, mudhi bil abad. Sesekali kamu tidak akan selamanya, sejak dulu sampai bila-bila tak akan sesat. Dan tadillu ma in tamassaktum bihi, selama mana kamu berpegang teguh dengan dua perkara yang ditinggalkan ini, kitabullah, kitab Allah yaitu Al-Quran, wa sunnati, dan sunnah. Ini janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Al-Quran sunnah Rasulullah akan terus terpelihara. Al-Quran dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Subhanallahu alazim. Kami turunkan kepada wahai Muhammad al-dzikra, yaitu Al-Quran, dan kami pasti jaganya. Wa inna para alim ulama yang berhati Allah. Pada malam ataupun pada 17 Ramadan juga terdapat ada satu peristiwa besar dalam Islam yang berlaku pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahun yang kedua Hijrah, yang dikenal sebagai Badar Al-Kubra. Yang dikenal sebagai Badar Al-Kubra, di mana pada tahun yang kedua Hijrah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat mendapat persabaran kepulangan Abu Sufyan dengan barang dagangnya daripada selatan, yaitu di sebelah Damsyik, Jordan, hari ini Jordan lah, ataupun dikenal sebagai Syam, membawa balik barang dagang mereka dari Syam untuk balik menuju ke Makkah. Perjalanan dari Syam menuju ke Makkah mesti menempuh jalan menuju ke Madinah terlebih dulu. Rasulullah mendapat persabaran ini. Sebelum hijrahnya Rasulullah SAW dengan para sahabat, mereka ditekan di bumi Makkah. Ada yang sampai dibunuh, Ammar bin Yasir dan istrinya Sumayyah, Bilal bin Rabah, disiap, dibakar kulitnya, ditidurkan di atas batu hitam, di bawah terik matahari panas, terbakar belakangnya. Para sahabat-sahabat menjadi mangsa kekejaman rejim Quraisy ketika itu. Saat mereka diperintah Allah untuk berhijrah ke bumi Makkah, ke bumi Madinah, bukan satu perkara yang mudah. Terpaksa tinggalkan harta, tak dibenarkan untuk membawa bersama mereka harta, ditinggalkan sehelai sepinggan, tak dibenarkan bawa. Harta mereka dipaksa tinggal. Jadi bila mana mereka berada di bumi Madinah, ada persabaran harta yang banyak dibawa oleh Abu Sufyan untuk dibawa balik ke Mekah.
Dapatlah peluang untuk mereka sama-sama ambil balik barang mereka yang pernah diambil sebelumnya. Jadi peristiwa ini ataupun perkara ini disampaikan kepada sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat rasa seronok dengan jumlah 313, ada riwayat mengatakan sehingga 314, 315, 317. Riwayatnya berbagai. Yang paling kuatnya ialah pandangan yang mengatakan 313 bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengan penuh rasa seronok dan bangga untuk mengambil barang-barang sebagai balasan barang mereka yang dirampas sebelumnya. Lalu Rasulullah SAW menyampaikan berita ini dan berbincang dengan para sahabat. Kita nak baca mana ni? Dapatkanlah dulu orang ramai. Adalah beberapa sahabat yang bawa pedang, yang bawa unta, yang bawa kuda, yang bawa pisau dan macam-macam lah, pisau kecil dan sebagainya. Tak ramai yang bawa senjata perang. Dengan harapan nak kepung, nak ambil itu saja. 313 kepung beberapa orang, 50 orang je dapat nak ambil. Dengan unta, dengan kuda yang ada, mudah tu. Dengan harapan mudah untuk mendapat barang yang dirampas. Rupanya Allah Subhanahu wa taala tentukan tidak semudah yang dijangkakan. Sehingga bila mana keluar sampai ke medan Badar, dalam perjalanan keluar tu rupanya berita keluarnya Rasulullah SAW dengan para sahabat ke medan Badar nak menyekat Abu Sufyan sampai ke pengetahuan Abu Sufyan. Sampai ke pengetahuan Abu Sufyan. Abu Sufyan segera memutuskan salah seorang di kalangannya untuk kembali segera memacu dengan laju ke Makkah untuk memohon bantuan. Sampai saja utusan ke Makkah, lalu dipanggil orang-orang Makkah, dipanggil Abu Jahal, Abu Lahab, dan mengumpul bala tentera lengkap bersenjata. Hampir 1000 orang, ada yang katakan 950 orang lengkap bersenjata. Hadir untuk memerangi Muhammad dan sahabat-sahabat. Bila mana dalam saat genting itu Rasulullah SAW mendapat berita bahawa hampir 1000 orang tentera yang lengkap bersenjata diketuai oleh Abu Jahal dan Abu Lahab datang daripada Makkah untuk mempertahankan Abu Sufyan. Rasulullah panggil para sahabat yang 313 dan Rasulullah memohon pandangan dan bermesyuarat, meminta pandangan di kalangan sahabat. Abu Bakar radhiyallahu anhu memberi pandangannya untuk terus bertahan. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu memberi pandangannya untuk bertahan bersama Rasulullah, untuk terus berhadapan apa juga keadaan sekalipun. Rasulullah terus meminta pandangan di kalangan sahabat sehingga bangunlah Al-Miqdad, seorang sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyatakan pandangannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, ya Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah. Dia kata begini, ya Rasulullah, hari ini nak jadi apa jadi? Kami ya Rasulullah, sahabat yang sedang ni adalah di kalangan Muhajir. Kami ya Rasulullah, kami tak akan katakan kepadamu ya Rasulullah sebagaimana yang dikatakan oleh Bani Israel kepada Musa. La naqulu kama qala Bani Israel Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Wahai Musa, kamulah yang pergi dengan Tuhanmu. Pergilah kamu berperang dengan Jalut dan tenteranya. Sementara kami nak duduk sini. Inna hauna qa'idun. Satu ungkapan yang sangat jelek daripada Bani Israel setelah mereka melihat dengan yakin dan percaya mereka telah bersama dengan Nabi Musa menyeberang laut Merah. Mereka melihat mukjizat Nabi Musa yang Allah perintahkan, ketuklah tongkatmu
idrib bi'asakal bahr fanfalaqa, ketika mana Nabi Musa mengetuk tongkatnya, saat ketika mana Nabi Musa membawa kaumnya menyeberang laut merah yang terbelah laut menjadi laut yang luas. Mereka melihat mukjizat Nabi Musa, kekuatan, kelebihan yang Allah anugerahkan kepada Nabi Musa. Setelah sampai ke seberang, Allah perintah ketuk balik dan tertangkup semula air laut. Fir'aun dengan bala tentaranya mati tenggelam. Mereka melihat mukjizat ini. Tetapi ketika mana Allah perintahkan agar mereka jangan hanya berada di situ, bahkan terus marah pergi ke bumi Palestin untuk masuk berperang dengan golongan Jalut serta tentara-tentaranya. Mereka ingkar. Allah perintahkan untuk mereka berperang, lalu mereka katakan dengan biadab, takut, pengecut kepada Nabi Musa, "Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Itu kata kaum Bani Israil. Kata sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Miqdad, "Ya Rasulullah, kami tak akan kata sedemikian yang dikata oleh Bani Israil kepada Nabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Bahkan kami kata, "Ya Rasulullah, imdi, teruskan perjalananmu ya Rasulullah. Nahnu ma'ak, kami akan terus bersamamu ya Rasulullah. Walakin imdi wa nahnu ma'ak." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mendengar kata daripada Miqdad tentang kesanggupan untuk bersama Rasulullah, apa jua keadaan, Rasulullah rasa gembira. Bukan lagi kamu pergi, bahkan kami akan terus bersamamu ya Rasulullah. Hari ini ya Rasulullah, kalau kamu arahkan kami pergi perjalanan yang jauh sehingga ke bumi Yaman yang dikenal sebagai satu tempat yang sangat berbahaya, yang dikenal sebagai nama Barkil Ghimad. Kalau kami ajak kami pergi bersama ya Rasulullah hari ini sampai ke Barkil Ghimad sekalipun, iaitu perjalanan sangat jauh di sebelah bumi Yaman, bumi yang penuh dengan onak duri yang payah, susah, bahaya, kami akan bersama ya Rasulullah. Lajalladnaka, kami akan bersedaging bersama ya Rasulullah. Semangat kata-kata Miqdad yang diluahkan, yang dibicarakan, yang dilontarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu, betapa sahabatnya setia, sekata memberi wala, sabat, siqah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar beri pandangannya, Sayyidina Umar beri pandangannya. Sahabat wakil di kalangan Muhajirin memberi pandangan untuk setia bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nak jadi. Begitulah semangat yang ada pada kalangan sahabat-sahabat Muhajirin. Rasulullah minta kepada mereka, "Ayyuhan nas ashiruni," wahai manusia yang lain, tolong bagi pandangan lagi. Lalu sahabat di kalangan Ansar belum memberi pandangan. Maka seorang sahabat Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, dia rasai, "Ya Rasulullah, kamu tak pandangan kami pula ke?" Bila Rasulullah kata, "Ayyuhan nas ashiruni," wahai manusia, tolong beri pandangan. Dia kata, "Rasulullah nak kita pula tu." Lalu dia mengucap, "Ya Rasulullah, adakah kamu memberi isyarat kepada kami untuk kami berikan pandangan?" Kata Rasulullah, "Silakan." Maka kata seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Mu'az, dia berkata, "Ya Rasulullah, kamu meminta pandangan daripada kami, maka ini pandangan kami. Wallahi laka'annaka turiduna ya Rasulullah." Demi Allah, seolah-olah kamu minta pandangan kami pula ya Rasulullah. Maka kata Rasulullah, "Ajal, ya. Tadi pandangan sahabat daripada Sayyidina Abu Bakar, daripada Sayyidina Umar, daripada Muhajirin, aku dah dengar. Sekarang aku nak dengar pandangan kamu pula orang Ansar." Lalu kata Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, dia kata, "Faqad amanna bika wa saddaqnaka." Sesungguhnya kami telah beriman denganmu ya Rasulullah, kami telah membenarmu ya Rasulullah, wa syahidna anna ma ji'ta bihi huwal haq, kami telah bersaksi bahawa apa yang engkau bawa ini adalah benar ya Rasulullah. Wa a'tainaka ala zalika uhudina wa mawathiqina,
setia, kami telah bersamamu, kami telah memberi pandangan kepada kamu, kami telah berjanji setia untuk bersamamu ya Rasulullah. Al-sam'i wa ta'ah, untuk kami dengar dan kami patuh. Famdi ya Rasulullah, wahai Rasulullah, terus jalan ya Rasulullah, bima amarakallah, sebagaimana yang Allah perintahkan. In ista'radta bina hadzal bahr, demi Allah, jika kamu suruh kami, kamu bentangkan di hadapan kami suatu lautan yang luas untuk kami bersamamu ya Rasulullah, fakhuttahu lakhadnahu, kamu merentas laut yang dalam, kami akan terus bersamamu ya Rasulullah untuk merentas laut yang dalam. Ma yatakhallaf minna rajulun wahidun, tak akan ada di kalangan kami orang Ansar yang ada hari ini yang membelakangimu. Kami semua akan terus bersama ya Rasulullah. Wa ma nakaru an talqa bina aduwwina ghadan, kami semua tak akan rasa benci dan tak suka untuk bertemu musuh itu hari. Inna la sabrun fil harri, ya Rasulullah, kamu akan dapati kami ini kalangan orang sangat sabar berhadapan dengan musuh dalam bidang perang. Sidqun 'inda liqa, ketika mana kami bertemu, kami adalah orang yang benar. Wa la'allallahu yurika minna ma taqarraba bihi 'ainak, ya Rasulullah, moga-moga Allah akan memberi rasa seronok di wajah matamu tentang penderian kami. Fasir bina ala barakatillah, ya Rasulullah, bawa kami bersamamu dengan keberkatan Allah Subhanahu wa taala. Fasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila ungkapan yang dikeluarkan oleh Sa'ad bin Mu'az ini, Sa'ad bin Mu'az mengungkapkan kata-kata ini, Rasulullah turun rasa seronok dan gembira. Betapa di kalangan Ansar dan Muhajirin sepadu seia sekata bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sampai besok hari, mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermunajat kepada Allah. Antara munajat yang dicatat sebagai tinta sejarah, tak pernah Rasulullah bermunajat sebegitu rupa. Didengar oleh seluruh sahabat munajat Rasulullah, diaminkan munajat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara munajat Rasulullah, Allahumma ya Allah, in tuhlik hazihil isabati lam tu'bad fil ardi abada. Ya Allah, jika kau binasakan kumpulan kecil 313 ini, ya Tuhan, ya Allah, lam tu'bad fil ardi abada, kamu tak akan hidup lagi di bumi ini ya Allah. Rasulullah sambil menangis meminta-minta merayu kepada Allah agar diselamatkan 313 ini. Hari yang digelar sebagai Yaumul Furqan, Yaumul Taqal Jam'an, hari yang akan bertemu dua kumpulan. Hari itu adalah hari yang membezakan kumpulan yang benar dengan kumpulan yang batil. Kalau 313 itu mati, termasuk Rasulullah mati, sahabat mati, Islam dia akan padam. Itulah di antara doa Rasulullah, ya Allah, kalaulah kumpulan ini dibinasakan esok hari, tak ada siapa lagi nak sembah ya Allah. Rasulullah angkat tangan sungguh-sungguh meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, munajat Rasulullah diaminkan oleh sahabat sehingga berkali-kali jatuh ridha. Kita biasa pakai sebai. Kalau sahabat-sahabat kita sebagai lagi dia pakai ridha, sebai. Kan sebai akan tahu kan, sebai. Sahabat-sahabat kita yang rajin munajat, zikir, salawat itu dia pakai sebai. Dia meletak. Rasulullah berdoa jatuh, diangkat oleh sahabat, jatuh, diangkat oleh saudara Bakar, jatuh lagi, sehingga berkali-kali. Maka kata Abu Bakar, ya Rasulullah, sudah-sudahlah dulu, takkan Allah tak kenal lagi permintaan ya Rasulullah, Allah tak akan biarkan kamu sia-sia. Sehingga sampai besok hari berlakulah peperangan antara kumpulan yang benar, golongan yang hak, dengan golongan yang batil. Golongan yang benar dipimpin oleh Rasulullah 313 tanpa kelengkapan peperangan. Adalah beberapa orang saja yang ada pedang, adalah beberapa orang saja yang ada tombak, adalah beberapa orang sahabat yang ada lembing sebagai tak peperangan.
Sementara musuh 950-an, hampir 1000, mereka lengkap bersenjata. Saudara contoh yang diperhatikan. Bila berlaku sebegini rupa pergantungan Rasulullah dan juga para sahabat yang asalnya pergi dengan rasa seronok dan agaknya mudahlah untuk merampas harta yang dibawa oleh Abu Sufyan. Bila jadi seumpama ini, mereka tidak ada lain tempat bergantung, mereka hanya berharap sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam surah Ali Imran, "Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun." Kata Allah, sesungguhnya Allah membantu kamu di medan Badar sedang kamu adalah golongan yang kecil, yang sedikit, yang tak ramai, yang hina. Hina bukan maksud hina, melainkan hina dengan maksud tak ramai, kecil, dihina-hina oleh golongan Quraisy. Golongan Quraisy berpesta. Malam tu golongan Quraisy berpesta, sembelih unta 10 ekor, minum makan semua, kerana mereka bakal bertemu dengan Muhammad dan sahabat-sahabat Muhammad yang akan diganyang besok hari. Dipandang hina, dipandang enteng oleh golongan Quraisy terhadap Rasulullah dan juga sahabat. Rasulullah bermunajat dan Allah bantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala ungkapkan istastaghithuna rabbakum. Tak kala mana kamu bermohon istighasah, tak kala kamu beristighasah, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddakum bi alfin minal malaikati murdifin. Malam tu ketika mana Rasulullah bermunajat bersama dengan sahabat, Allah berikan isyarat kepada Rasulullah. Rasulullah tak baik. Rasulullah tak baik. Tak kala mana kamu bermunajat, beristighasah, memohon bantuan Allah, Allah janjikan fastajaba lakum. Allah kata, Allah istijabah, Allah terima permohonan kamu, permintaan kamu untuk dibantu. Lalu Allah janjikan mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Allah berilah bayangan, Allah telah turunkan wahyu kepada Rasulullah akan dibantu dengan 1000 malaikat yang dipimpin oleh malaikat Jibril, lengkap bersenjata. Rasulullah kata esok adalah hari pertemuan, yaumal taqal jam'an. Esok akan bertemu dua kumpulan yang benar dengan kumpulan yang batil. Rasulullah memberi gambaran kemenangan yang bakal dicapai besok hari. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min 'indillah wa man nasru illa min 'indillah innallaha 'azizun hakim. Allah kata, tiadalah aku jadikan untuk kamu melainkan sebagai satu berita gembira tentang perkhabaran pertembungan yang berlaku besok hari dan kemenangan yang dibantu oleh Allah dengan bantuan 1000 malaikat. Allah cerita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai menenangkan diri Rasulullah dan menenangkan sahabat. Rasulullah cerita ke sahabat, besok kita pasti akan dibantu oleh Allah dengan bantuan malaikat dan kita pasti akan menang. Sahabat bergembira dan mereka berjanji untuk terus bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Nabi menceritakan berita gembira ini, berita gembira kemenangan yang bakal berlaku besok hari Badar, ada di antara sahabat yang meloncat, "Bahrain, Bahrain, Bahrain." Sahabat semua loncat. Dia terlalu seronok dengan berita gembira yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW. "Bahrain, Bahrain, Bahrain. Untung. Nabi bertanya, awak ni seronok sangat ni, untung siapa? Untung mana? Untunglah moga-moga aku ya Rasulullah, orang yang beruntung yang dijanjikan oleh Allah ini. Mereka kalau gitu, kalau pada itu kamu adalah orang yang beruntung besok. Bahkan dan rupanya
sahabat ini ketika medan perang. Dia adalah salah seorang dari 14 yang syahid. Dia mendapat janji Allah, syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa litatma'inna bihi qulubukum, untuk tenangkan kamu dan semoga kamu mendapat kejayaan. Dijanjikan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila berlaku perang musuhnya, Allah bukan hanya janji zakat 1,000, dibantu tambah lagi dengan 5,000 malaikat lagi membantu turun bersama dengan Rasulullah SAW. Ada pandangan mengatakan sampai 8,000 dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika mana mereka berkecamuk dalam medan perang, sebelum perang berkecamuk ni 3 lawan 3. Rasulullah tampilkan 3 orang di kalangan Ansar. Orang boleh kata, apa tak ada anak jantan kau, kami tak lawan orang Ansar. Mana ada orang mana orang Quraisy, orang Mekah dulu mana ada? Sembunyi belakang orang Ansar. Lalu Rasulullah tampilkan Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dan Abu Ubaidah. 3 orang sahabat ditampilkan. Dan akhirnya 3 orang yang bertanding, yang berlawan dengan 3 orang sahabat ini dibunuh mati. Lepas itu berlakulah kecamukan. Para sahabat dibunuh oleh Najmain. Ketika mana mereka ada pedang, ada kayu, ada tongkat, ada teropong tangan, ketika mereka angkat, baru angkat saja dah putus kepala. Baru angkat saja kepala musuh dah putus. Dan mereka menyaksikan dengan mata kepala. Mereka belum tentak lagi, baru angkat pedang, baru angkat tombak, baru angkat teropong tangan, baru angkat kayu, kepala musuh dah terputus. Bila mana musuh melihat ramai di kalangan mereka dah mati terputus kepala, mereka lari ke tepian. 70 orang di kalangan Quraisy mati pada hari medan Badar. Dan Allah anugerahkan kemenangan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Dan berita tersebar luas di pelosok bumi Arab bahawa golongan yang kecil, yang tidak berharta, yang tidak bersenjata dapat mengalahkan golongan yang besar. Rasulullah dan para sahabat kerajaan Madinah menjadi masyhur dan terkenal dan besar. Perjalanan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan terus berkembang sehingga hari kiamat, dia akan habis. Keyakinan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat utuh dan sangat utuh. Mereka sanggup setia bersama Rasulullah. Ini antara didikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malam kemarin ataupun berita ataupun pada tarikh 20 Hijrah 20 Ramadan berlaku peristiwa Fathu Makkah. Peristiwa Fathu Makkah berlaku pada tahun yang ke-8 Hijrah. Bila mana golongan Quraisy telah mengkhianati perjanjian yang dibuat ketika Sulhul Hudaybiyah. Peristiwa Sulhul Hudaybiyah, Rasulullah dengan 1,000 orang sahabat keluar daripada Madinah, tidak ada senjata, tidak ada pedang, tidak ada tombak, tidak ada perlengkapan peperangan. Mereka hanya bawa kelengkapan untuk masak pisau itu saja, menuju ke bumi Makkah untuk buat umrah. Sampai ke bumi Hudaybiyah, mereka ditahan, tak dibenarkan masuk ke Makkah untuk melaksanakan umrah. Di situ berlaku peristiwa perjanjian. Dalam perjanjian itu dilihat nampaknya berat sebelah. Sehingga tulisan Bismillahirrahmanirrahim minta dipandang. Perjanjian ini antara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipandang perkataan Muhammad. Orang yang melarikan diri daripada Makkah, kerajaan Madinah, kena hantar balik. Orang yang lari daripada bumi Madinah ke Makkah, kerajaan Makkah, tak perlu hantar balik. Dan kerajaan Madinah tak boleh tuntut. Antara perjanjian yang dilihat berat sebelah. Mana-mana kumpulan yang bersama dengan kerajaan Makkah, kekal bersama dengan Makkah, selamat, tak boleh berlaku perang dalam tempoh 10 tahun. Mana yang bersama dengan kerajaan Madinah
kiamat tak boleh berlaku perang dalam tempoh 10 tahun. Berlaku perjanjian damai. Ini antara kelebihan perjanjian damai ini apa dia? Satu perakuan daripada kerajaan Makkah kepada kerajaan Madinah yang dipimpin oleh Rasulullah SAW. Bila orang mau damai kita, maknanya dia beriktiraf kita. Itu maksudnya. Kalau lihat hari ini yang berlaku di Palestin, kalau kerajaan Israel mau berdamai dengan sahabat-sahabat kita Hamas di Palestin, maknanya mereka mengiktiraf Hamas. Tak beberapa tahun berlaku pengkhianatan terhadap perjanjian, maka Rasulullah hantar 10,000 di kalangan sahabat-sahabat lengkap bersenjata pergi ke Makkah Mukarramah. Berlaku Fathu Makkah. Orang Quraisy mula nak lawan. Bila tengok mari ramai pakat lari, ada beberapa orang yang mati. Rasulullah masuk Makkah dengan aman sentosa. Tak berlaku perang. Fathu Makkah tak berlaku perang. Sikit-sikit itu. Sehingga ramai di kalangan orang-orang Makkah yang mulanya merasa mereka akan diambil balas dendam oleh Muhammad dan orang-orang daripada Madinah. Mereka masuk takut. Rasulullah kata, siapa masuk Masjidil Haram, selamat. Siapa masuk rumah Abu Sufyan, selamat. Pakat fatwa masuk masjid, pakat fatwa masuk rumah Abu Sufyan. Tak berlaku peperangan, tak berlaku tumpah darah. Dan akhirnya Rasulullah panggil masing-masing pakat. Engkaulah hamba yang, engkaulah seorang yang baik, seorang yang bagus, seorang yang tenang, seorang yang pemurah, seorang yang bukan pembalas dendam. Allah puji. Dan Rasulullah memang tidak ada tindakan. Mereka hanya seorang, hanya ada beberapa orang saja yang melampau, yang terlalu jahat. Dan Rasulullah maafkan mereka. Rasulullah kata, antum mutlaqah, hari ini kamu bebas. Aku takkan mengambil balas pada kamu. Kamu bebas. Dan akhirnya orang-orang Makkah bila mana melihat Rasulullah SAW dengan akhlak yang sangat terpuji, ramai pakat masuk Islam. Turunlah ayat idza jaa Rasulullah wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja sabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Berbondong-bondong itu orang pakat masuk Islam, alhamdulillah, dengan akhlak yang ditunjuk oleh baginda Rasulullah dan juga para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sementara patung-patung lebih daripada 370 patung-patung besar yang ada di sekeliling Ka'bah dia runtuh dan dihapuskan. Alhamdulillah. Dan antara sifat perjuangan yang sangat hebat yang dengannya barakah daripada kehebatan para sahabat membawa Islam dan para alim ulama kenusantara kita adalah di kalangan. Alhamdulillah. Tentunya yang dirahmati Allah. Maka Islam wajib kita terus pertahankannya. Kalimah mulia kita wajib pertahankannya. Marilah sama-sama dengan semangat Ramadan yang penuh barakah untuk tahun ini kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala terus istiqamahkan kita dengan perjuangan dan syiar agama Allah Subhanahu wa taala yang kita cintai di bumi bertuah ini, dan moga-moga Allah temukan kita lagi pada